Hola guys, it's Una and Ain. So welcome back to my channel and here is another video for you guys. So hari ni selalu kita review barang-barang makeup. Hari ni kita nak review makanan. Macam you all nampak kita ada 3K makanan viral. Iya, dia katakan viral sebab banyak keluar kat IG story kan. Kita ada Absolute Chocolate punya cake. Yang ni Mac Lava. Yang ni Sutter Egg. Yang ni Dalgona Cloud. Kita orang beli tiga-tiga ni. And kalau kau nak beli lah sini, dia jatuh Malaysia. Tapi this one kita orang beli daripada AJJB. So yang ni harga RM72. Yang ni RM79. Just in case korang nak tahu kan bajet kan. RM79. And ni pun RM79. And then kita ada strawberry shots. I yang viral dekat Twitter tu sebab ramai sangat. So kita orang nak buka ni dulu. Review ni dulu. Dia tak ada bayar ya. Ni nama review free-free. Duit kita yang keluar. Kita tak sebab bayar pun. Dan warna dia pekat ya. Sangat-sangat pekat. Sangat pekat. Ini 500ml. Ni berapa ringgit? Around 7 to 9. Ikut pada ejen kot rasanya. Suan kita nak rasa. Bismillah ya. Creamy. Tapi kalau orang yang tak minat, kalau yang macam minat yang air tawar-tawar tu, bolehlah aku tambah air ais. Tapi dia balance rasa dia. Strawberry, rasa strawberry, rasa susu, rasa... Yelah, nama pun strawberry shots. Strawberry. Ada rasa strawberry, rasa susu. Ada gula sikit rasa. Okay, so kita nak unbox tiga-tiga kek. Don't worry, takkan kalau tak habis kita akan simpan. Don't worry, kita akan bazir. Rumah ni ada orang yang saya selapar. Especially pukul 12 tengah malam. Aku lantuk. Dia singgah kalau dengar bunyi-bunyi lain kan. Mama tengah tengok YouTube, tengah tengok food hunting. So, yeah. Memang macam tu. Kita nak buka. Eh, jangan tu. Jadi kau nak tuang air tu. Jadi meleleh. Baru tahu. Jangan alaskan dengan kotak. Yang kita ambil yang paling viral. Kalian tengah viral yang ni. Sebab dia ada season. Ni daripada Absolute Chocolate. Chocolate. So, biasanya orang akan tuang. Tapi this one bukan tak goncang dulu Aisna. Dah goncang tapi dia memang, dia memang apa? Tea. Dia dah macam creamier. Okay lah, better jadi. Dia kan dah pergi kan? Orang tua. And then dia bagi kita orang ni macam icing sugar. Eh, struggle yang aku, ya Allah. Kan, pergi gigil lah. Dia tak leleh sangat. Sebab kita orang pun tak nak leleh. Dia smelly. Ooh, so good. So, and then we like kind of sprinkle kat atas ya. Salt dan sikit. Sorbel, tanah. Okay. Tak rata. And then kita try salted egg. Okay, dia comel tau. Kata shit. Okay, aku tak pernah buka. Dah shit. Bisa telur siapa ni? Burung mana cari? Wow, oh, salt sangat. Serius lah? Bismillahirrahmanirrahim. Jangan. Ni charcoal. Which keknya patutnya arang. Tak tahu lah rasa arang ke tak? Kenapa? Kena tengok. Siapa lah? Ni cantik ni, kalau simpan tak kuih raya dalam tu. Serius. Waktu ni pun ada dia punya sprinkles dia. Which orang kata ni salted egg. Ni lah salted egg. Terlalu salted egg dia. Oh, makan telur bawah. Taklah banyak-banyak sikit. Nampak sedap. Yang ni Dalgona. Ada Dalgona Cloud. Tak tahulah rasa dia macam mana. Rasa eh, motor lain dia comel. Ya, packaging dia semua comel. So macam nasib baiklah aku tak sekolah lagi. Kalau aku sekolah aku bawa kena lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Takut. Apa nak buat ni?
Apa kau buat Ana? Ana! Apa tu? Dia tak nak jatuh guys. Kenapa dia macam ni tu? Panas je botol dia. Alright. Tapi apparently tak meleleh ya macam diorang ni sebab kita orang dapat pagi tadi. So kita simpan jap sementara nak tunggu air strawberry shot dia sampai. And then dia ada bagi apa tu? Cotton candy. Cotton candy dulu lah. Cotton candy ke tak tahu? Cotton candy dulu. Aku tanya je kau jangan gaduhin. Dan ada balik kita orang, Hamna ada seorang lelaki. Jangan buang tau ada punya botol air tu. Ya, yeah, comel, comel macam tu. Sebenarnya, punca kenapa kita nak makan ni sebab mama dia tengok video Abah Hiz. Dia tengok orang tu tengah ubah. Lepas tu, nak sedap dah. Sebab I pun nak beli tapi this one lah, nak beli yang ni tu kan. Lepas mama tengok yang ni, betul nak yang ni. Lepas tu tengok dapat rasa yang ni. Ada tu lagi yang coklat, tapi itu kek coklat dengan sos coklat. Tapi tu terlampau coklat. So begini ya keknya, ni dalgona. Ni satu egg. And this one milk lava. Nampak sedap. So, kita rasa. Kita nak rasa yang ni dulu. Wow. Eh, besarnya aku potong ni. Oh. Jatuh, guys. Okay, Hamna. Lembut gila. Saya rasa ada punya susu. Sumpah sedap. Dia lembut nampak betapa fragile. I can give it 8.5 ke? Oh, 9 lah. Yeah, this one is 9. Sebab, I mean, daripada birthday, korang beli yang tu guys, yang muak tu, korang beli yang ni. So, guys, kiranya macam aku sambut birthday awal ke apa? Aduh, kurang lah, awal sebulan. Ni kita bagi 9. Kau bagi apa? 8. Sebab tak suka benda susu, dia suka yang ni. Okay, next second. Don't be bite. Wow. Ni dia tak betapa nak cloud lah, tapi dia mampai. Dia macam more to moist cake. Wow. It's okay. I save you. Wow, dia salted egg tapi dia tak rasa salted egg. Dia rasa salted egg tapi macam ni dia boleh masuk dengan kek ni. Sumpah sedap. Aku suka dia sebab dia moist. Ni kek coklat ke? Bukan coklat. Tapi dia punya sauce dia macam susah nak describe. Not bad lah. Rasa lah salted egg dia tu. Tapi dia rasa macam custard juga in the same time kan. Nampak sudah. This one lagi 8 lah. This one 9, this one 8. Ini bukan taste aku, so aku punya 6.5 je. But this is like more to, tu tak macam biasanya mak-mak kita kalau tetamu datang nak hidangkan makanan. Ha, ni lah kek dia. Ini kek ni. Kalau yang tu tak lah kot sebab dia macam terlalu kanak-kanak riang. Ha, ni macam kek orang tua. Orang tua suka makan. Ha, gitu. Okay. Ha, yelah ada rasa-rasa macam tu lah. Okay, next kita nak pakai dalgona. Okay, ni yang tengah viral ni yang happy birthday to birthday dia 23 hari bulan 3. Agak-agak kau rasa macam nak jadi Aspahiri kan? Macam banyak-banyak video hari yang datang. Kita makan yang ni dulu. Oh, banyak ni. Paling kabut je lah. Macam bau caramel, glass, coffee. Mama ada coffee? Yelah, but in the same time, bau caramel. Dah makan dia? Kek dia nasi lemon. Coffee. Biskut. Tak, tu cakap acang.
jacket. Okay. Betul. Betul. Juga lagi nine juga. For special occasion pun sedap. Sebab kita rasa lemonnya zesty tu. Lepas tu, the sauce tu coffee lah, I guess. Coffee and a bit of caramel. Lepas tu kata candy dengan ada shattered caramel. I ingat kacang rupanya caramel. Caramel tak? Caramel yang macam neraka lah. Lepas tu orang ketuk. Describe. Tak tahu, tapi dia rasa, ada rasa nanti-nanti. Rasa bukan kacang. My favorite. This one. See? I was scared this one. But this one dengan this one lah. Ini paling favorite. Orang tengok dekat Twitter, dia orang buat air ni sendiri, dia tukar, dia letak yogurt, letak ais dengan air ni, lepas tu dia blend. So nampak macam smoothie gitu. Wow, direct from the bottle. Very not muslimah. Kenapa ni macam cacat ni? Tak, kek pun tak. Okay, okay boleh. Boleh simpan, boleh simpan. Tapi okay lah, sedap, sedap. Rasanya yang ni habis low. Yang ni habis low. Pada ni malam. So hari kita makan kek. Tadi aku tak makan dari tadi sebab nak makan dalam. Yes, alhamdulillah kenyang. Tapi mula aku rasa nak pedas apa. Ni kalau korang macam nak lagi nampak macam orang-orang tua, bolehlah aku letak cili. Okay. Cili. Cili padi kan, tak belacan sikit. Sebab sama tu egg kan. Mama mau ke. Kami minta wazi. Kalau kenyang. Tak wazi. Kalau kenyang. Hello Izzah, hello sata sini. Hello Izzah datang, cik balik cik. Oh my god. Tak, ni habis, confirm habis. Cuma makan masa lah. Itu sahaja yang kami boleh review untuk kali ini. So lepas ni next content, maybe kita akan try makanan India pula. Like kita akan mahu Indian dessert. Makanan lah untuk buat masa ni sebab PKP, Corona. Sebab dia jadi gemuk. Dia nak kurus lah hari tu macam kau. Weh tolonglah push aku. Aku nak kurus lah macam tu. Nanti paksa aku nak yoga. Tak, cerita dia sekarang ni kita PKP boleh duduk rumah je. So tak nak buat apa-apa benda lain sebab ada makan. Makan, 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 tidur, makan, tidur, makan, tidur. Itu cia boleh. Nak buat konten untuk travel, nak pergi mana tu kan. Kita pun rumah pun nak buat konten lah macam tu. So melihat kami yang macam ni sekarang ni, mungkin next content kita dah macam ni, kita tak tahu. We try our best untuk jadi konsisten. Kita ingat this year macam nak aktif balik. Nak buat banyak lagi video semula sebab tahun lepas tak ada konten. Tak ada konten sebab apa? Sebab corona lah kot. Sebab kalau kita orang tu jalan macam masih ada je konten, tak ada konten. And then insyaAllah kita akan try lagi more creative and everything. Doa PKP habis and vaksin ada. Bila vaksin nanti kita boleh travel. Kita boleh buat apalah namanya. Stay safe okay guys. Stay safe. Jangan lupa pakai sanitizer. Pakai mask, jangan pakai mask bawah dagu, atas mata, atas lutut ke, tak boleh. Okay? Lepas tu, social distancing. Jaga social distancing. Kau tiba-tiba social distancing. Kau lukar. Don't forget to subscribe, like our channel. Like our channel? Subscribe to our channel and love our video. And korang suggest lah apa lagi yang kita orang boleh buat. Got any kind of comment kat bawah. I main game tapi I tak tahu lah nak record video ke tak. Yes, ada ramai sangat orang minta streaming game punya live, punya record. Which I tak game, I main Among Us je. Dia main Among Us. Tak tahu nak cakap macam mana. Itu je yang main Among Us ke dia try. Dia sesuai lah dengan diri dia sebab dia orang tua. Kita ni dia wujud. Maybe next ni kita akan selit dengan question answer Q&A. Ya. Yeah. Okay. Ada banyak mukbang. Kita ada banyak planning untuk mukbang ni sekarang ni. King crab, weird food, macam-macam lah. Kita ada mukbang ni sekarang. Makan ular. Gila lah. Left. SOSO. DS.